Bagaimana untuk kekal bermotivasi sepanjang hari, sepanjang masa? Ini ialah sambungan daripada video pertama. Tips yang keempat, minum segelas air. Lepas bangun tu, minum segelas air. Dan sebelum you pergi minum segelas air tu, you baca doa. You doakan yang baik-baik untuk diri you, untuk hidup you. Dan bismillah dan minum. Okay. Lepas tu, pergi buat kemas katil you tu. Ini ialah pergerakan ataupun aktiviti accomplishment yang pertama yang you kena buat. Kemas katil you tegang-tegang, cantik-cantik. Okay. Lepas tu, duduk sebentar dan tengok kalender you. Hari ni apa yang dah terschedule untuk you? Ataupun kalau you belum schedule, masih belum terlambat untuk schedule. Okay, lepas tu buat checklist apa yang you kena complete ataupun accomplish untuk hari tersebut. It doesn't have to be banyak. Cukuplah 3 hingga 5 ke. Yang penting-penting, you catatkan dan you tengok. Dan nanti, in the middle of the day, kalau you rasa terlupa, you rasa hilang fokus, you pergi tengok balik. Apa yang kena buat checklist untuk hari tu. Okay, ingat. Cuba tengok dalam video saya yang lepas. Kalau nak kekal bermotivasi, kena ada tujuan. Lepas tu kena ada matlamat. Barulah tahu apa yang kita nak capai. Follow me untuk tips motivasi selanjutnya.